Seorang bapa maut manakala anaknya cedera parah selepas kereta yang mereka naiki melanggar sebatang pokok di kilometer 78 Lebuhraya Utara-Selatan Plus, Sungai Petani, Kedah, menghala ke Kuala Lumpur awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 3.30 pagi itu, kereta yang dipandu anaknya T. Kishan Raj, 21 tahun, gagal dikawal lalu merempuh sebatang pokok. M. Ananta Raj, 54 tahun, mati di tempat kejadian kerana mengalami kecederaan parah di kepala dan badan setelah tersepit di bahagian tempat duduk penumpang. Difahamkan dua beranak itu dalam perjalanan pulang ke Serdang selepas menghadiri upacara keagamaan di Pendang, Kedah. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP Khalil Arifin mengesahkan kejadian dan polis kini sedang menjalankan siasatan berkaitan punca kejadian. Kes akan disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.